Baik, tersambung bacaan kitab Matlabul Badrain wa Majma'ul Bahrain bagi Syekh Muhammad bin Ismail Al-Fatani. Saya baca yang Rumi, asalnya Jawi ya, kita sudah menjuhur dulu. Sudah dialih ke tulisan Rumi oleh Al-Hidayah House of Publishers Nurhad. Tersebut asli siapa yang nanti panel penterjemah Al-Hidayah, tak sebut nama dia. Ke surat 78, Faslun fi adadi mubtalatis salati. Ini suatu fasal pada menyatakan bilangan-bilangan perkara yang membatalkan sembahyang. Kita kena belajar perkara membatalkan sembahyang. Macam mana kita kena belajar perkara membatalkan lesen memandu. Kena belajar juga perkara membatalkan sembahyang. Kenapa kena belajar perkara batalkan lesen memandu? Kalau tak, nanti melanggar peraturan, lesen awak dibatalkan, awak tak tahu. Oh, itu saya tak tahu batal lesen. Kena tahu. Kan? Kalau orang ada lesen P, kemalangan, dah kena gantung 2 tahun. Tak? Jadi takdir Allah Ta'ala, masa saya lesen P dulu, kemalangan. Habis kena gantung? Tak, dia gantung lah. Tak report polis. Dia report polis pun boleh gantung. Pusat tak baik tak report, itulah silap. Sebab kalau report polis boleh dapat insurans kan. Ni insurans tak dapat, tapi tak kena gantung lah. Dalam masa berapa ya, 6 bulan ke dah baik, dah boleh bawa motor boleh lah. Baik, sambungan. Jadi kena tahu perkara membatalkan sembahyang supaya kita tak buat. Kalau lesen memandu batal ataupun protek mati, ada yang tukang ingatkan. Sama ada pihak insurans ke di SMS ni, protek anda akan mati tak lama lagi. Sila renew dengan syarikat kami tu kan. Ada yang ingatkan, ataupun kalau tak ada yang ingatkan ataupun dah diingatkan buat dia lupa, tengah rock tu tengok lesen, mati dah, baru tahu kan. Maknanya ada lah orang yang mengingatkan, tapi kalau dah kena rock tu dah lambat lah. Tapi kalau sembahyang, kita buat perkara batalkan sembahyang, tak semestinya ada orang ingatkan. Andai kata ada orang ingatkan pun, kita pun marah. Nak menggunakan kawan sini lah ya, tempat lain. Awak ni sembahyang batal ni. Awak ni semua orang batal, biru je tak batal. Pula kan? Kalau boleh sebenarnya kita, kalau ada lah kawan yang tolong ingatkan kita, ni awak batal sembahyang ni, itu kawan dunia akhirat. Ya tak? Pasal itu sembahyang ni perkara akhirat, dia mengingatkan kat dunia dan akhirat. Dia lah kawan dunia akhirat. Kawan dunia mungkin dia bantu dari segi kewangan ke, moral ke kat dunia ni lah. Kan? Kawan akhirat mungkin dia bantu dari segi ilmu, teguran dan sebagainya. Jadi jangan kita lawan bati. Pada zahir nampak kawan kita yang mengingatkan, hakikatnya kan Allah Ta'ala yang gerakkan dia tu. Hakikatnya kan Allah Ta'ala yang takdirkan dia tu mengingatkan kita. Jadi yang pertama, kita wajib bersyukur. Yang kedua, berterima kasih. Cakap senang lah Ustaz. Saya banyak kali tegur orang yang bawah umur saya, yang sama umur dengan saya, atas umur saya. Kebanyakannya masing-masing susah nak terima. Kan? Kita tegur budak, budak geram je, berdendam je, budak sekolah macam tu kan. Saya ajar orang sekolah. Jadi kalau kita marah budak, ingatkan budak, dia diam juga, tapi dalam hati tu sabar je kan. Tegur yang sama-sama kawan, dia diam aja, tapi tak tahulah sama ada terima ke tidak kan. Tegur atas umur saya pun ramai juga. Masa saya buat cash dulu, masa saya pergi rumah ke rumah, cash ni pergi rumah ke rumah, ajak pergi masjid, cerita masalah Allah kan. Gash tu bahasa Urdu lah, kalau bahasa Arabnya jauh lah. Kalau bahasa Melayunya ziarah lah, keliling kampung, di rumah-rumah tu.
Assalamualaikum, kami semua dari rumah Allah, datang ke rumah Tuhan kerana Allah dan nak cerita tentang kebesaran Allah. Saya baru 3 ayat tu nak sambung, baru setahun jagung kena balas balik. Masa saya tinggalkan waktu 1 ke 2 gitulah, budak betul. Sekarang pun muka dia budak kan, memang budak betul masa tu. Itu masa dengan 13 tahun, 14 tahun kan. Dia yang tukang cakap tu namanya Mutakalim, keduanya Amir Sab. Mutakalim tukang cakap, yang kedua Rahabah tukang tunjuk jalan. Jadi bergili-gili. Mula yang dewasa tang semua dewasa dah kena, saya kan giliran saya. Bila giliran saya, dialognya sama je, semua dialog tu tengok sama je. Kami datang dari rumah Allah, surau Allah, datang rumah Tuhan kerana Allah Ta'ala, nak cerita kebesaran Allah Ta'ala. Baru 3 ayat, belum sambung yang lain. Dah kena bau setahun jagung dengan mata dia sendiri kan. Saya nak menjawab je, tu ambil satu malai kita ni nak dakwah, kita nak cik gaduh, orang malai kan terbakar jagung ni di popcorn tadi. Anjing tu tengah panas kan. Ada jawapan tu, tapi dia nak ambil satu kata dah pergi malai, kita tinggal je lah. Baik, jadi kena buang, tu semua kena buang. Sifat orang tegur kita ni tak kira lah umurnya lebih muda, sama umur atau lebih tua. Kalau apa yang ditegur tu betul, maka kita terima lah. Bersyukur kepada Allah, Allah Ta'ala masih jadikan ada orang untuk menegur kita, dan kita berterima kasih pada dia, sebab dia berani tegur kita, terutamanya bab akhirat lah, bab agama. Baik, perkara yang membatalkan sembahyang. Bermula yang membatalkan sembahyang itu 11 perkara. Banyak tak banyak juga lah. Rukun sembahyang 13. Perkara membatalkan sembahyang 11. Lagi sikit lah kiranya. Tapi kalau tak tahu, habis 92 semua kan. Dan yang lebih daripadanya adalah dituntutkan dia pada kitab yang panjang-panjang. Dekat sini disebut 11 sahaja. Kalau nak lebih lagi, buka kitab yang panjang. Baik, sambung berkata-kata dengan sengaja serta diketahui akan haramnya, batal sembahyang, dan diketahui akan dirinya dalam sembahyang, dan jika dengan huruf yang tiada memberi faham sekalipun, atau satu huruf yang memberi faham dan satu huruf yang dimatkan dia, dihukumkan 2 huruf, maka batal sembahyangnya dengan yang tersebut. Jadi ni huraian ni tak panjang lah, saya tambah dalam kitab Sabilul Muhtadin, ni huraian yang panjang sikit. Contohnya kalau kita sebut walaupun bahasa Arab, contohnya ki, qaf, huruf qaf tu, kita sebut ki tu walaupun satu huruf tapi ada maknanya jaga olehmu ada makna lah, beberapa makna kan. Batal sembahyang. Sebab itu bukan bacaan sembahyang, bukan zikir pun. Itu contohnya. Kemudian itu satu huruf yang berfaham, yang tak memberi faham 2 huruf. Sengaja batal sembahyang. Kalau tak sengaja, contohnya dipanggil tersasul. Tengah-tengah sembahyang ada tikus lalu melintas, jadi tersasul. Contoh tersasul kalau Melayu lah biasanya okocot mangkau, contohnya lah. Kalau ada tersasul lain atau belakang. Jadi dalam kitab Dewan Penuntut ada sebutkan jangan lebih 6 suku kata. Maknanya paling banyak 6 suku kata, 7 suku kata dah tak boleh. Suku kata bukan kataan. Cot, mak kau, 5, selamat. Dia tersasul, bukan buat-buat. Kalau tersasulnya panjang, 6 selamat lagi, 7 dah tak selamat. Cot, mak kau, bapak kau, dah habis. Walaupun tersasul, batal sembahyang ni. Baik, demikian lagi jika ia berdehem-dehem. Kadang-kadang kita nak baca
tersekat. Mungkin ada kahak dan sebagainya, makan kari pekatnya, ataupun makan apa nama ni, lauk lemak. Ini pesanan bini ni. Kalau cair tak makan, memang pekat tu lah. Pekat, habis berkahak semua, nak baca tak dapat. Jika ia berdehem-dehem atau menangis atau mengerang atau menghembus dengan mulut atau dengan hidung dan batuk dan bersin, jika nyata 2 huruf atau 1 huruf yang memberi faham, batallah sembahyangnya. Okay. 1 huruf yang memberi faham atau 2 huruf yang tak memberi faham. Itu ahem tu dah berapa huruf? Kan? Lebih 2 huruf tu ahem. Dia tak ahem saja. Dia baiklah, katalah tak ada ni, hem saja. Ham. Jangan mungkin gitu. Dia sebut dia ada ahem tu kan. Kalau nyata 2 huruf atau 2 huruf tak memberi faham, batal sembahyang. Tapi ada kecuali nanti. Menghembus dengan mulut atau hidung. Kalau menghembus dengan hidung kita faham lah, hembus tu kan. Buat dengan mulut macam mana? Mungkin hembus lah, ataupun sedawa. Dia tak sebut sedawa sini, Ustaz, tak ada sedawa. Ya, tapi kita sedawa, cuba tutup mulut dengan hidung, sedawa, boleh tak? Siapa sini boleh tunjukkan saya dia tutup hidung, tutup mulut, sedawa ke sedawa? Apa tak bunyi? Baik, sama sikit kan. Dalam kitab Bidaman Penuntut ke surat 64 tengah yang pertama, adapun jika bercakap itu dengan tidak sengaja, umpamanya terlancar lidahnya tersasul, atau ia tak tahukan hukum haram bercakap, atau terlupa akan dirinya dalam sembahyang, jika percakapan itu sedikit, iaitu tidak lebih daripada 6 perkataan, tiadalah batal sembahyangnya. Tapi jika banyak, mesti batal juga. Biasanya sebut perkataan. Dalam kitab Matlab Mubatalin kata sini, adapun jika berkata-kata ia dalam sembahyang dengan ketidakkan sengaja, seperti terlanjur lidahnya tersasul, atau tiada diketahui akan haramnya, atau tiada diketahui akan dirinya dalam sembahyang, maka jika sedikit kataan pada huruf pada biasanya, iaitu 6 kalimah, 6 perkataan juga, sama, tiada batal sembahyangnya. Dan jika banyak perkataan pada huruf lebih daripada 6 kalimah, batal sembahyangnya. Dalam kitab Matlab Mubatalin. Dalam kitab Sabilul Muhtadin bagi Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, juzuk 1 ke surat 233, tetapi tiada batal sembahyang dengan mengata perkataan yang sedikit, seperti 2 kalimah dan 3 kalimah, jika terlancar lidahnya tersasul. Jadi dalam kitab ini sebut 3 kalimah. Jadi nak selamat jangan sampai kalau 3 kalimah tu, kalau 1 kalimah 2 suku kata, 6 suku kata lah jadinya. Ya. Jadi nak selamat jangan sampai lebih 6 suku kata. Andai kata lebih, kira batal. Ya. Baik. Jadi yang biasa berlaku ni, berdehem-dehem dengan sedahu. Ini kadang-kadang orang terlupa. Kalau terlupa, dimaafkanlah. Dan tak tahu pun dimaafkan. Kalau hidup Nabi, Ustaz ingatkan. Baik Ustaz biarkan. Orang tak tahu atau lupa, jadi tak batal sembahyang. Walaupun dimaafkan, orang yang tak tahu dan yang terlupa dimaafkan, tetapi yang tak tahu ni tadi, yang terlupa tu tak dimaafkan. Yang tak tahu ni tadi, dia berdosa dengan sebab lain, berdosa dengan sebab tak menuntut ilmu bab perkara membatalkan sembahyang lebih mendalam.
lebih perinci. Sebenarnya kalau tak belajar perkara membatalkan sembahyang, tak jadi berdosa dengan syarat awak jangan buat lebih daripada rukun. Awak belajar rukun, perkara sunat sembahyang, wajib rukun sembahyang, wajib sembahyang, perkara sunat sembahyang, jangan buat yang lebih. Rukun tak ada sebut berdehem, tak ada sebut sedahulu. Jadi awak jangan buat. Kalau awak nak buat, kena belajar tu batalkan ke tidak. Maknanya kena belajar lebih. Tapi kalau satu orang dia tak belajar perkara batalkan sembahyang, tapi dia buat semua perkara yang batalkan sembahyang, itu yang jadi berdosa dia. Sebab dia berdosa sebab tak menambah ilmu tentang sembahyang, tapi dia buat lebih daripada rukun dan juga sunat-sunat sembahyang itu tadi. Macam saya ada lesen kereta, DN dan juga motor 2 Kalau saya nak bawa motor besar 1000cc, saya kena ambil lesen lain. Boleh tak saya ambil lesen 1000cc? Boleh. Jangan bawa motor 1000cc lah. Yang ustaz pergi pandai-pandai bawa motor 1000cc. Kenapa? Memang kena saman lah. Ustaz punya cc sampai 250 je. Jadi ibaratnya begitu. Begitu sembahyang juga. Kalau kita tak nak belajar mendalam perinci, boleh, tapi jangan buat lebih daripada apa yang kita belajar. Kita belajar rukun, sunat, baik. Buat yang rukun dan sunat je, jangan buat lebih. Tapi saya macam nak buat lebih ni, macam mana? Kena belajar perkara membatalkan sembahyang yang lebih lah daripada rukun dan sunat tu. Jadi kita tahu mana yang membatalkan, mana yang tidak. Memang dari di bawah tajuk berkata-kata ni yang kita faham, bercakap lah, betul, cakap membatalkan sembahyang. Tapi berdehem pun masuk membatalkan sembahyang. Tapi ada kekecualian dalam kitab Sabil Muhtadin, kecuali kita tak dapat baca bacaan wajib. Bacaan wajib dalam sembahyang ada 5 je. Rukun qauli, 1 takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, selawat selepas tahiyat akhir, lisan yang pertama. Ini 5 kalau kita tak dapat nak baca, melainkan kena berdehem. Ataupun kita boleh baca tapi tak dapat baca dengan bertajwid. Contoh Al-Fatihah. Kalau sepatutnya Bismillahirrahmanirrahim, tak jadi Bismillah lah, jadi base apa kan, Bismillah ke apa ke, tak dapat nak sebut. Sama ada tak dapat nak sebut ataupun dah boleh sebut tapi tak dapat sebut dengan bertajwid, maka dibenarkan berdehem. Bismillahirrahmanirrahim, berclear. Maka tak batal sembahyang ketiga itu. Jadi maknanya kalau imam dia berdehem ketika nak baca Fatihah, betul-betul sebelum nak baca Fatihah tu, kita boleh bersangka baik, makmum boleh oh dia mungkin nak betulkan takut tak dapat nak baca Fatihah. Tapi kalau tengah rukuk berdehem, tidak berdehem, sujud berdehem, itu bukan bacaan wajib. Habis semua rukun dia berdehem, maka itu bukan bacaan wajib, jadi batal sembahyang. Baik. Kemudian sedahua pun sama juga. Sedahua tak ada kekecualian. Ada kecuali yang tadi kalau dah tahan-tahan terkeluar juga. Biasa kalau sedahua kita tahan, dia tak panjang sangat, dia tak itu sengaja dia. Jadi sedahua dalam sembahyang boleh membatalkan sembahyang, kecuali tak tertahan, dan cuba tahan terkeluar juga, tak ada masalah. Dan satu lagi, sedahua ini boleh mengganggu jemaah yang lain juga. Mengganggu jemaah yang lain tu satu lagi dosa lain. Contoh, kalau tak sedahua sekalipun, kalau kita punya bau mulut tu busuk, boleh mengganggu jemaah lain pun, kita rasanya nak dapat pahala, dapat dosa sekali. Contoh, kita makan bawang merah mentah. Saya keturunan Jawa, makan bawang merah mentah tu macam ulam biasa je.
Bukan macam sate tu dipotong-potong iris-iris kecil kan, makan sate kan, atau makan segeling sate. Tak, bawang dah dikopek kulit, mengkal macam tu, macam buah apple tu, macam makan apple makan bawang ulat dengan nasi, dah biasa lah. Bagus tak antara kelebihan makan bawang merah mentah, panjang umurnya? Ya Ustaz, ya. Kalau pendek umur pun memang takdir Allah Ta'ala kan. Tu kata siapa tu? Kata Profesor Unggu apa nama dia, lupa lah. Tengok balik dekat YouTube ada lah. Dia pernah cakap tu. Jadi orang tanya rahsia umur panjang, dia kata itulah makan bawang mentah salah satunya. Jadi kalau makan bawang mentah, bawang merah mentah, bawang putih mentah, petai, lagi apa? Jengkol. Jengkol tu Ustaz, jering lah. Orang Melayu sebut jering. Jawa kata jengkol. Kerdas. Kerdas apa pula Ustaz? Dia adik-adik dengan petai juga lah. Itu semua boleh meninggalkan bau pada mulut. Jadi kalau macam tu, kena gosok gigi sebelum sembahyang berjemaah. Kalau sembahyang sendiri tu tak ada masalah kan? Sembahyang berjemaah, sama ada gosoknya afdal pakai kayu sugi lah. Kita dah belajar sebelum ni kan, ulang kaji. Yang afdalnya pakai kayu sugi, paling kurang, ataupun pertengahannya pakai berus gigi dengan ubat gigi. Paling kurang pakai hujung baju kan? Hujung baju ni gosok gigi tu kan. Tapi kalau hujung baju tu macam tak hilang sangat bau ni kan. Gosok gigi tu pun kadang masih ada lagi sikit-sikit bau kan. Itu tak sendawa pun boleh bau, pun boleh mengganggu jemaah. Kita boleh dapat dosa. Itu makanan. Rokok pun bau juga. Jadi lepas saukuk, kalau ada yang saukuk kan, gosok gigi dulu kan. Lidah-lidah tu sekali kan. Kerana gigi dia dah bersih, lidah ni pula bau. Baik, lagi apa? Apatah lagi kalau sedawa. Benda pula bau sedawa tu kan. Kalau makan petai tadi, dah gosok gigi dah, bau mulut dah okey. Sedawa pula, habis satu masjid aircon pula tu kan. Tak apa Ustaz, kan ramai dalam masjid, kongsi-kongsi nasi sikit. Banyak lah. Yang sebelah yang paling kuat bau tu kan. Jadi ini semua mengganggu jemaah yang lain, dan mengganggu jemaah yang lain ini boleh mendatangkan dosa. Boleh mendatangkan dosa kalau dia tak suka bau tu kan. Jadi kita elakkan sebelum sembahyang tu, kita dulu kan diri kita sendiri, okey ke tak okey. Saya okey Ustaz. Kalau macam tu okey lah kan, harap-harap orang lain pun okey. Baik, jadi ini yang biasanya berlaku. Biasanya kalau saya tengok budak-budak di sekolah agama, saya pernah jadi guru sementara atau guru di sekolah agama juga, guru badan kan, guru badan kebajikan. Kita tengok budak-budak ni kadang yang berrehem lain kan, main rehem lain, sedawa lain. Jadi saya ingatkan batal sembahyang berrehem dan sedawa tu kan. Kalau nak di luar sembahyang, yang berrehem tadi ada kecuali lagi, ada rukun qauli. Yang sedawa tadi tak ada kecuali. Ada kecuali satu je, tak sengaja ataupun tak tertahan. Baik, cukuplah pada dahulu tuan-tuan. Nanti kalau membatalkan sembahyang yang kedua dan seterusnya, kita sambung kuliah akan datang insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu